Hadirin yang dihormati, mengumumkan ketibaan yang berbahagia Tan Sri Haji Maksudan Khalid, Datuk Bandar Kuala Lumpur. Thank you for coming. Saya ada je. Salam sejahtera dan salam satu Indonesia. Majlis mengadakan kehadiran yang berbahagia Tan Sri Haji Mahfizal Khalid, Datuk Bandar Kuala Lumpur, Yang Berusaha Encik David Nizam Abdul Hashim, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Ketuan Birka Design Group, Yang Berbahagia Encik Eng, Ahli Badan Dasar Bandaraya Kuala Lumpur, Yang Berbahagia Datuk Haji Muhammad Najib Muhammad, Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, rakan-rakan media dan hadirin yang dihormati, ke majlis menandatangani memorandum perjanjian penajaan Taman Jalan Ampang antara Datuk Bandar Kuala Lumpur dengan Tetuan Birka Design Group. Hadirin yang dihormati, bagi memohon keberkatan majlis kita pagi ini, dipersilakan Tuan Haji Ismail Muhammad untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Lillahi wa bi ni'matihi nukafu mazidan. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsiran katsira. Ya Allah rahman rahim, panjangkan kami dengan panjang rahmat. Jadikanlah pertemuan kami pada hari ini pertemuan yang Engkau berkati, dan perpisahan kami nanti sebagai perpisahan yang Engkau ampuni dan redai. Ya Allah, ya Tuhan yang Maha Berkuasa, berkatilah majlis perjanjian penandatangan kami memorandum perjanjian kesepahaman di antara Tetuan Veritas Design Group dan Datuk Bandar Kuala Lumpur agar dapat dilaksanakan dengan lancarnya. Jadi kalau ianya satu kerjasama yang akan menguntungkan semua pihak, khususnya bagi merealisasikan hasrat Dewan Bandaraya Kuala Lumpur agar warga-warga kota Kuala Lumpur dan lemah kelamamnya dapat menikmati kawasan hijau yang lebih luas dan selesa. Rabbana wa zolamna anfusana wa ilam taghfirana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Walhamdulillahirrahmanirrahim. Hadirin yang dihormati, majlis dengan segala hormat diselenggarakan Yang Berusaha Cik David Nizam Hashim, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Tuan Viratas Design Group untuk menyampaikan ucapan. Yang bahagia, Tan Sri Ahmad Faizal bin Haji Khalid Datuk Bandar Kuala Lumpur, Div, Tuhamad dan para hadirin sekalian. Terdahulu, saya berasa amat berbesar hati dan terharu dapat berdiri bersama-sama di sini pada pagi ini sebagai President Veritas Design Group bagi menyaksikan majlis perasmian program penajaan Taman Angkat atau Adopt a Park bersama Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Projek ini bukan hanya projek Taman Landscape semata-mata, akan tetapi projek bagi memupuk kesedaran sosial tentang alam sekitar. Program penajaan Adopt a Park ini sebenarnya telah dicipta semenjak lewat tahun lalu dan bermaklumat untuk mewujudkan suasana hijau di tengah-tengah kesibukan kota. Veritas amat bertuah kerana dapat mengilhamkan sesuatu program seperti Taman Angkat ini atau Adopt a Park dan seterusnya memperkenalkan pada pihak di negara. Lebih teruja lagi apabila program ini mendapat sokongan sepenuhnya dari pihak Datuk Bandar sendiri. Terima kasih, Datuk Bandar. Thank you very much. Kami juga amat berbangga kerana dapat menjadi penaja kepada program Taman Angkat yang pertama ini, yang secara kebetulannya terletak berdekatan dengan pejabat Veritas, iaitu bangunan kereta asli yang berhadapan KLCC. You can see the park if you look out the window on that side.
Tansri dan para hadirin sekalian, program ini merupakan satu landasan yang baik untuk membentukkan masyarakat yang berwibawa, berfikiran positif serta kreatif dan bertanggung jawab serta sentiasa peka atau prihatin terhadap kepentingan perlindungan dan pemeliharaan alam sekitar. Pembentukan golongan masyarakat yang seperti ini amatlah penting kerana dapat melahirkan masyarakat yang mesra, alam dan sihat. Kami berharap program ini bukan sahaja mendorong yang lain di seluruh negara, tetapi yang lebih penting adalah usaha ke arah untuk menanam satu masyarakat serta budaya yang sentiasa prihatin terhadap kepentingan penjagaan dan perlindungan alam sekitar. Oleh itu, kami amat berharap selepas program penajaan taman angkat dirasmikan pada hari ini, akan ada syarikat-syarikat yang lain atau agensi swasta yang lain tampil mendaftar dengan DBKL dan turut serta dan meneruskan program penajaan Adopt a Park ini, yang mana telah dikenal pasti terdapat sekurang-kurangnya 50 taman mini yang lain di sekitar Kuala Lumpur. I think there's actually more than 50. We estimate there could be in the hundreds, but we have identified 50 so far. Is that correct? 50. Tetapi dan para hadirin sekalian, sebelum mengakhiri ucapan saya, ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua pihak yang telah sama-sama turut menjayakan program Adopt a Park ini, khususnya Datuk Bandar dan pegawai DBKL. Applause please everyone. Serta sahabat-sahabat saya di Veritas yang terlibat dalam pelaksanaan program ini. Kerjasama rapat antara agensi kerajaan, pihak swasta termasuklah orang awam adalah amat perlu bagi menjayakan program-program seperti ini di masa hadapan. And lastly, on a personal note, I'd just like to mention that I am not just a KL boy, I'm a Jalan Yap Kuan Seng boy. I grew up on Jalan Yap Kuan Seng. Today the M-Bank is on the land where I grew up. And I used to walk to school at my school, St. John's. So I used to come up Jalan Yap Kuan Seng and take a right and go down Jalan Ampang to reach Bukit Nanas where I was at school. So every day I would walk and I would pass this junction, the junction of Jalan Ampang and Jalan Yap Kuan Seng. For me, this is a very deeply personal story. And I'm so proud to give my gift to Tan Sri and to Dewan Bandar and to the rakyat of Tan Penduduk of Kuala Lumpur. Thank you very much. Yang berbahagia Encik Eng Hao Du, ahli Tembaga Penasihat Penerai Kuala Lumpur. Yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Najib, Datuk tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Kuala Lumpur is our city, our responsibility and our dignity. Kita bersyukur kepada Allah SWT kerana pada hari ini kita dapat bersama-sama di dalam majlis yang very noble purpose to make our city very, very nice, beautiful, at the same time the principle of giving back to the people of Kuala Lumpur as a part of our responsibility to make sure that Kuala Lumpur can achieve world-class city in the near future. Apa yang penting kepada saya, idea to have this Adopt a Park coming from Encik Dewi. Bila kita berjumpa di tingkat 45 atau 50, dan dia mengumumkan kepada saya, why not we use this principle of calling our friends from private sector to join, to participate in creating pocket parks in Kuala Lumpur, supaya kita dapat ketengahkan bahawa Kuala Lumpur ada sebuah bandar yang cantik dan indah. Mengikut satu pandangan 114 years ago by one Islam scholar,
by the name of Abdullah bin Jabir, menyatakan sebuah bandar yang baik ialah bandar yang mempunyai amir ataupun sultan yang berwibawa, yang keduanya mempunyai suq, bazar atau pasar yang aktif, dan yang ketiga mesti mempunyai mata air yang jernih. This is the ideal kind of a city dalam kita membangunnya. Kita mempunyai Kuala Lumpur yang ditadbirkan atas kepentingan dan juga keutamaan kepada national pride kita, dan pada masa yang sama untuk menjadikan Kuala Lumpur sebagai sebuah bandar yang maju dan sejahtera. Maka pengurusan di peringkat local authority dan juga peringkat government perlulah pada peringkat yang menggambarkan wazir ataupun rais Madinah, Datuk Bandar, Wali Kota yang cekap dan sebagainya. Yang keduanya, of course, for Kuala Lumpur sudah mencapai kriteria that very very dynamic and active, vibrant, dan inilah sifat Kuala Lumpur yang untuk maklumat Tan Sri Datuk, for year 2014 dan 2015 lebih kurang 52 big scale project akan ada di Kuala Lumpur. So we can see the tremendous kind of development and dynamism of Kuala Lumpur based on this requirement to make sure that Kuala Lumpur really can represent our cities in Malaysia sebagai sebuah bandar yang maju dan very competitive untuk mereka yang tinggal dan juga yang akan datang masa ini. Tetapi pada masa yang sama, I'm very happy, I'm very lucky, I'm very fortunate for having a new mood of staff from the people that we need to maintain our environment. That's why when we planted about 1,120,000 trees in Kuala Lumpur, mortality rate for that trees agak cukup kecil. Maknanya people start to appreciate and live of nature in Kuala Lumpur. We are very fortunate from this. Jadi kita telah pun mendapati kawasan-kawasan ataupun park yang baik untuk kita laksanakan di Kuala Lumpur. Maka demikian terbusa untuk mengenal pasti syarikat-syarikat, bank-bank dan juga mereka-mereka yang dapat menyertai program kita. Dan hasil daripada itu kita telah pun dapat mencapai sasaran 2,500 trees, particularly for this forest trees to be planted in Kuala Lumpur and be sponsored by our friends. They will sponsor a tree program. Selain daripada program penajaan pokok, inisiatif penglibatan pihak swasta dan pihak dan penghijau Kuala Lumpur di bawah penajaan Adopt a Park ini. Contohnya kita telah pun mendapat respon yang baik daripada varietas, dan pada masa ini kita sedang berusaha untuk memajukan satu lagi park yang diberikan oleh pihak Eco World, iaitu di Jalan Lipo, lebih kurang 2.6 meter tanah. The exact acreage to have to check, but it will be more than 2 acres. They will spend nearly 2 million kalau tak siap saya to make sure that this park can be as part of Eco World development project for that particular area. And at the same time, this project akan menjadi CSR kepada syarikat Google untuk memberikan, diberikan balik kepada rakyat. So sekali lagi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan thank you very much, dan really mendapatkan very fantastic kind of initiative and noble kind of effort from Veritas Design Group dengan keluasan
lebih kurang 400 meter persegi dan kos pembinaan yang mencapai 50,000, maka di depan ini kita akan dapat satu lagi park yang baik. Sudah semestinya ada pocket park yang boleh kita pertingkatkan untuk menjadikan pool lebih ceria di masa-masa yang akan datang. Saya mengambil kesempatan ini untuk berkata juga terima kasih kepada pengarah jawatan Lanskap. Dulunya dipimpin oleh Cik Mustafa. Cik Mustafa di sini? Cik Mustafa lah yang bersama melancarkan dan diteruskan oleh Puan Dapani, Puan Putri, untuk menjadikan Kuala Lumpur sebagai sebuah bandar dalam taman. Kalau dalam Islam, inna rahmatallahi qaribun minal muhsin. Tuhan memberikan rahmat rapat kepada kita bagi mereka-mereka yang nak melakukan kebaikan. Rahmat Tuhan akan qaribun qarib, qarib, dekat. Rahmat Tuhan dekat dengan kita bagi mereka yang ingin membuat kebaikan. Minal muhsin, mereka yang ingin membuat kebaikan. Jadi banyak kepada kita. Terima kasih kepada Tuan Sri. Memorandum perjanjian pengajaan Taman Mini Jalan Ampang antara Datuk Bandar Kuala Lumpur dengan Ketuan Veritas Design Group. Untuk itu, majlis silakan Yang Mulia Datuk Bandar Kuala Lumpur dan Yang Berusaha Encik David Nizan Hashim untuk memberi tempat di meja yang telah disediakan. Thank you.